Hai, assalamualaikum dan selamat malam bagi siapa yang menonton FB Live bersama Akademi Terbang. Okey, saya kenalkan diri saya dulu. Nama saya Cikgu Muda Fit. Bersama saya Cikgu Muda Amin. Dari Akademi Jarum Terbang, menjahit sampai pandai. Okay. What do it? Okey, so malam kita akan belajar baju kurung moden menggunakan buku senang gila. So, mula-mula anda kena ada bahan untuk memula. Macam saya pakai kertas putih ni. Dan anda kena buat garisan 90 darjah dekat sini. Kebiasaannya, mereka pakai brown paper. Yes. Ha, tapi pada malam ni kami guna kertas putih. Lagi biar nampak baru jelas. Belajar. Ya, lebih jelas. Saya nak tinggikan sikit kamera sekejap ya. Anda semua boleh tekan button share sebagai menyokong live Akademi Terbang. Saya nak tinggikan sikit kamera. Saya tulis kat sini kosong. Nampak yang semua jelas tak? Kalau jelas, komen nampak. Takut tak jelas ya. Okay, sebab saya pun try pegang ni. Pegang punya beria ni orang cakap. Okay, so kita akan buat first kali garisan asas dia. Garisan asas dia kena ada garis bahu, dada, pinggang, punggung dan labuh baju. Okay. So dekat sini lah. First kali kita ambil 0 ke 1, iaitu labuh garis? Labuh baju. Labuh baju. Labuh baju. So kita akan ambil labuh baju dulu. 0 ke 1, labuh baju 24. 24 tu blouse. Saya ambil lah 29. Baju kurung Baju kurung. So, dia depends lah. Labuh baju ni, tengoklah orang tu nak buat baju mini kurung ke. Baju mini kurung pun boleh guna pola daripada buku senang gila ni, baju kurung moden ni. Formula dia sama ke untuk buat baju mini kurung dengan kurung moden? Sama. Sebab mini kurung dia kecil sikit dan dia singkat sikit. Oh, itu je lah. Itu je. Sebab saya tengok ada student kita gunakan buku ni untuk buat mini kurung. Kita ada post testimoni dekat dalam group, dekat dalam page dengan group WhatsApp. Seterusnya. So, anda boleh tengok. So, seterusnya kita nak dapatkan 0 ke 2. 0 ke 2 adalah labuh garis dada. First kali labuh garis dada, kita ambil ukuran dada dia dan kita tengok formula dekat sini. Ini bagi siapa yang nak mudah lah. Tengok formula je, kita dah kirakan dekat sini. Depan. Okay. So dekat sini ada ukuran dada dan dah dibahagi, ditolak, ditambah dan sebagainya. So kita ambil dekat sini formula dia. So dada 34. So saya ambil 7.5 ke 8 inci. Kalau ikut formula macam mana cara kira dia? Kalau ikut formula, so dekat sini dia ada, kita ada tulis dada bahagi 4 kemudian tolak ataupun tambah 1 inci. Okay. So maksudnya formula standard dada bahagi 4 tambah ataupun tolak. Tambah atau tolak. So dekat sini, yes. Dekat situ, first kali macam tadi kan, 34 keliling dada, 7.5 ke 8 inci. First kali anda buat 7.5. Bila anda dah buat 7.5, masa nak kira keliling ketiak tu, nak tahu ketiak dia ketat ke longgar kan. So contohlah anda ukur kat situ macam ngam-ngam je kan, nanti takut pelanggan tak selesa pula. So barulah anda turunkan labuh garis dada. Selalunya orang dia ambil ngam-ngam, pak, ngam-ngam, pak. Dia orang, setiap orang ukuran berbeza-beza. Ini formula untuk bantu anda. Okay, so cikgu, daripada formula anda boleh ubah. So 0 ke 2, saya ambil 7.5 sahaja dulu. So kita dah dapat bahu, dada. Sekarang kita nak dapatkan garis pinggang. 0 ke 3, iaitu garis pinggang. Anda ukur saja. Saya dah ajar cara ukur kan. Masa live hari tu kan. Betul. Rugi betul siapa tak tengok hari live. So ni garis pinggang. Standard biasa berapa cikgu garis pinggang? Standard orang Asia garis pinggang 14 ke 16.5. Okay, komen. Standard garis pinggang 14 hingga 16.5. Boleh komen yang itu ya. Dia tengoklah 14 tu kalau orang size XS dia agak rendang macam kecil-kecil macam cikgu awak 14 lah. Kalau macam kalau macam saya 15.5 ataupun 16. Tak adalah tinggi sangat tapi sebab besar. So kita dapat garis dada, kemudian kita nak dapatkan garis punggung. Garis punggung untuk orang Asia standard 8 inci daripada garis pinggang. Komen 8 inci dari garis pinggang.
So ni saya labelkan. Biar lebih jelaslah masa pembelajaran kita ni. So, bila kita dah sebab kita ajar dari asas itu kan? Betul. Hai, anda nak lagi pukul sen daripada cikgu? So, jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan tekan loceng supaya anda tidak tertinggal lagi info dan ilmu jahitan daripada kami yang kami akan kongsikan. Bye, jumpa lagi.